First of all, we got to recap that linear law allows us to change most of non-linear relations to become a linear relation. Now the benefit of this is because it's easier to deal with a straight line as compared to a curve. Now just to recap a little bit on what we did during the previous lesson. We talked about how two quantities A and B can vary. And let's say it follows almost the trend as a straight line. So it's easier for us to use a line of best fit that goes along these points rather than to deal something like this, which is more difficult to interpret. So today we're going to look at how do we convert something that is non-linear to become a linear. My name is Tharmasilan, son of Muniandi from SMK Membantu. Additional mathematics needs a lot of thinking where we have to think really like a mathematician, and for sure we have to work hard for that. School actually have to emphasize the sport element into their PDP sessions so that students can actually know the importance of involving themselves in sports and also in arts and music. In the next 10 years, I want my country, Malaysia, to be an all-rounder country, which means my country should be well known by the world that it is very stable in politics, economy, and also in social like sports and all those stuffs. Besides, in iTTV we can play, pause and rewind the videos. That's what we can't do in school. I mean, we can actually tell our teacher to repeat the lesson, but not all the time, and not all the teachers will do that. But in iTTV, they will do that for sure. So I'm very sure that by using iTTV, students will have better comprehension in a lesson, in a topic, and they can excel well in their SPM, sometimes even better than the normal schools. First of all, we got to recap that linear law allows us to change most of non-linear relations to become a linear relation. Now the benefit of this is because it's easier to deal with a straight line as compared to a curve. Now just to recap a little bit on what we did during the previous lesson. We talked about how two quantities A and B can vary. And let's say it follows almost the trend as a straight line. So it's easier for us to use a line of best fit that goes along these points rather than to deal something like this, which is more difficult to interpret. So today we're going to look at how do we convert something that is non-linear to become a linear.
My name is Tharmasilan, son of Muniandi from SMK Membantu. Additional mathematics needs a lot of thinking where we have to think really like a mathematician, and for sure we have to work hard for that. School actually have to emphasize the sport element into their PDP sessions so that students can actually know the importance of involving themselves in sports and also in arts and music. In the next 10 years, I want my country, Malaysia, to be an all-rounder country, which means my country should be well known by the world that it is very stable in politics, economy, and also in social like sports and all those stuffs. Besides, in iTTV we can play, pause and rewind the videos. That's what we can't do in school. I mean, we can actually tell our teacher to repeat the lesson, but not all the time and not all the teachers will do that. But in iTTV they will do that for sure. So I'm very sure that by using iTTV, students will have better comprehension in a lesson, in a topic, and they can excel well in their SPM, sometimes even better than the normal schools. Good afternoon students. Selamat tengah hari and welcome to iTTV. Nama saya Cikgu Indran dan hari ini kita akan mengadakan ulang kaji dan tips matematik tingkatan 4. For those students, bagi pelajar-pelajar yang telah melihat the Jumpstart for AdMath, so this can be a revision for you guys too because we will be touching on the first topic which is quadratics. And bagi pelajar-pelajar yang baru join hari ini or just came to know about iTTV, I would like to advise you di sini, cikgu nak bagi nasihat. In iTTV, our library ada banyak video berkenaan dengan topik-topik dan bab-bab lepas. So for students during COVID yang ada pelajaran online dan tidak mampu atau you did not catch up with what is going on school, please subscribe to iTTV. Go and check out all the topics or any topics that you think you're on weak, and then have a revision on it, buat ulang kaji di situ, and then you'll understand the ongoing lessons better. So bagi hari ini pelajar-pelajar, we are going to do matematik tingkatan 4. Now in Form 4 Maths, kita ada 10 topik. So nombor 1, fungsi dan persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubah. Nombor 2, asas nombor. Nombor 3, penaklukan logik. Nombor 4, operasi set. Nombor 5, rangkaian dalam teori graf. Nombor 6, ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Nombor 7, graf gerakan. Nombor 8, sukatan serakan data tak terkumpul. Nombor 9, kebarangkalian peristiwa bergabung. Dan akhir sekali, we have matematik pengguna, pengurusan kewangan. Now for today, as time is short, kita just ada satu slot today for 1.5 hours. So kita akan menyentuh topik 1, 2 dan 3 iaitu fungsi dan persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubah dan asas nombor which is the second topic, and number 3 kita akan sentuh bab penaklukan logik. Now fungsi dan bab persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubah, as I mentioned earlier, cikgu dah katakan tadi, this overlaps with matematik tambahan as well. So without any further delay, tanpa berlengah masa lagi, let's go to the first topic, fungsi dan persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubah. So dalam topik ini ada jaringan kata yang sangat penting. Okay guys and girls, as you guys know that we are doing bilingual now, so you have to understand the terms in BM and also in English.
So first of all, what is fungsi kuadratik? Apakah itu fungsi kuadratik? In English, we just call it a quadratic function. And then the second term is paksi symmetry, which translates to just be the axis of symmetry. Pem boleh ubah means variable. Variable means a quantity that can change. And punca means root. I'll be explaining on the board later a lot about roots today. Maksud punca-punca. Titik maximum means maximum point ataupun titik paling tinggi yang boleh dicapai bagi satu graf yang diberikan. Dan juga titik minimum translate to be the minimum point or the lowest, titik paling rendah dalam satu graf. So back to persamaan kuadratik over here. Bentuk satu ungkapan kuadratik adalah AX kuasa 2 tambah BX tambah C. So let's have a look here on the board. We have the general equation of a quadratic here to be expressed as AX squared plus BX plus C. Now, bagaimana kita nak identify ini satu persamaan kuadratik? Lihat di sini pelajar-pelajar, kuasa paling tinggi dalam ungkapan ni adalah 2. This is your quad. So, bila kuasa paling tinggi dalam satu persamaan adalah 2, ia adalah ungkapan kuadratik. So, it's as easy as that. You can identify this as a quadratic equation. Now, dalam bab kuadratik ini, kita akan pelajari graf. Untuk identify graph, now for the AdMath students yang telah mengikut our previous video, kita boleh tentukan bentuk graph just by looking at the value of A. Adakah A ni positif ataupun A ni negatif? Jikalau positif, as I mentioned before, this is a smiley. It's very happy. Just kena ingat, it's a happy day, so you're feeling positive. So, when you're positive, you smile. And the graph actually is a smiley face. Now, when you are negative, or the coefficient per kali X kuasa 2 ni adalah negative, you are sad. So, kalau rasa muram here, we have a sad face over here. So, this is the easiest way. By just looking at the equation, you can identify how the graph looks like. Now, ada titik maksimum dan titik minimum. Dalam graf ini, if you look at this graph over here, titik ini akan berpusing ke titik paling tinggi and then dia go the other way round. So at the highest point here, this is called the maximum point ataupun titik maximum. Now on this lengkuk over here, the curve goes down, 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 turun sampai titik paling rendah di sini, and then dia tukar arah, it start going up. So the lowest point here is called our titik minimum. And you got to learn how to identify the maximum and minimum curve. So just two examples on what we have spoken about the shape of the graph ini, untuk bentuk graf kuadratik ini. Katakan contoh pertama, kita ada ungkapan Y sama dengan X kuasa 2 ditolak dengan 4. So kalau kita nak lakarkan graf ini, kita akan pergi dengan lebih mendalam kemudian. The first thing we got to see that this is a positive X power 2. So bentuk graf mesti begini. Or secondly, we may have a graph. Contoh kedua, katakan kita ada graf negatif 3X kuasa 2 tolak 2X tambah 5. Di sini pelajar-pelajar yang belakang-belakang ni tak perlu kisah sangat. Just look at the guy in front here. Perkali X kuasa 2 ni. Now this is a negative. So as I told you, kalau negative, you're feeling sad. It's a sad day means graf ni muram. You have a sad shape over here. So bentuk graf ini adalah begini dan mempunyai titik maksimum, whereas the other graph will have a titik minimum. So the next part is, what can we do dengan ungkapan kuadratik? Let's look at different examples of the quadratic equation over here. Ramai pelajar-pelajar telah menyentuh bab kuadratik ini masa di PT3 lagi. Even kembangkan kurungan. Let's say for example, kita ada 2X tolak 3, X tambah 2. Sekali lihat, pelajar-pelajar ini penting, you should know this is ungkapan kuadratik. Why? Expand and see apakah kuasa paling tinggi dalam ungkapan ini. This is step number 1.
number 2, number 3, and last kali kalau nak kembangkan kurungan ni, this is the step number 4. So, let us expand and see what happens over here. 2x didarab dengan x memberikan 2x kuasa 2. And 2x didarab dengan positif 2 memberikan positif 4x. Negatif 3 didarab dengan x memberikan negatif 3x. And minus and a plus, negatif dan positif memberikan negatif 3 kali 2, 6. And here we have 2x squared, 4 minus 3 giving us a plus 1 minus 6. And again, nampak tak? This is a positive x squared. Kuasa paling tinggi adalah 2. And this is a positive. So if we want to draw ataupun nak lakarkan the graph, is going to be a smiley face. What else has a quadratic function that we need to know? This is sangat penting dalam menyelesaikan persamaan kuadratik. The exact difference of square. A kuasa 2 tolak B kuasa 2. This is also involving a quad. Pelajar-pelajar ingat tak macam mana nak faktorkan ungkapan sebegini? Pembeza kuasa 2. So over here we have got A plus B, A minus B. So sometimes soalan is not going to be so straightforward. You have to identify that it is a difference atau of two squares ataupun beza kuasa 2. For example over here, katakan kita ada 4x kuasa 2 ditolak dengan 1. So students, can you identify the similarity of this ungkapan ini dengan yang diberikan di sini? First of all, yang selalu pelajar-pelajar tak nampak dalam peperiksaan is 1 is also a square number. Ini juga boleh ditulis sebagai nombor kuasa 2. Now let's have a look over here. We have 2x in bracket to the power of 2 minus 1 power 2. Semak. Always cikgu dah ulang dalam video-video saya yang lepas. This is a very important index rule. 2x bila di kuasa 2, pelajar-pelajar kena tahu kuasa 2 ni akan ke nombornya dulu dan juga kepada pemboleh ubah x di sini. So over here we have 2 power 2 giving us 4 and x power 2 is just x squared. There over here we have got 4x squared. So pelajar-pelajar kena lihat di sini bahawa 4x kuasa 2 boleh ditulis sebegini and 1 juga boleh ditulis sebagai 1 kuasa 2 because 1 kuasa 2 is just 1 times 1 and this gives us 1. Sekarang kita dah kembali ke bentuk asal ni, beza kuasa 2. So we have A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Jawapan boleh ditulis sebagai A ditambah dengan B and also A ditolak dengan B. So this is another quadratic expression that you guys should know and you have also seen before in your PT3. Now moving on to the next step. Apakah sifat-sifat bagi satu persamaan kuadratik? If we understand how a quadratic graph is, kita boleh menyelesaikan masalah dengan amat mudah. Kita kena tahu apakah ciri-ciri ataupun sifat-sifat satu graf kuadratik. So, we have to know that a quadratic graph, satu graf kuadratik ada paksi simetri di sini. Apakah maksud paksi simetri? Nampak tak pelajar-pelajar di sini? Titik paling rendah ni. Kalau dari titik paling rendah ni kita bahagikan graf ini, kedua-dua belah graf ni adalah bersimetri. It is exactly the same. Now, bila kita faham tentang simetri, what can we do further? Any horizontal line yang dilukis, kalau kita lukis sebarang garis lurus yang selari dengan paksi X, listen carefully, selari dengan paksi X, titik ini, graf yang berwarna merah ini apabila kena pada lengkuk ni, daripada garis simetri ni is the same distance. That means dari paksi simetri ke titik yang kena ke sini, katakan jarak ni adalah X. Dari paksi simetri ke titik persilangan satu lagi,
juga mestilah adalah X. And this is true for all. You see over here, ada satu garis, a horizontal line here, garis mencancang. So dia kena graf ni pada 2 titik. Kalau pelajar-pelajar ukur dari sini ke titik persilangan dan ke sini ke titik persilangan, if this distance is D, this distance is also D. It's also always the same. Ini boleh membantu kita untuk mencari persamaan paksi simetri ataupun punca-punca persamaan kuadratik. Now the same, sama adalah benar jikalau we have the set face graph over here. Now this is a maximum graph and this graph also mempunyai paksi simetri, tapi di sini paksi simetri adalah pada titik maksimum. Nampak tak? It goes to a highest point here. So this is my maximum point. Kalau kita jatuhkan, we drop a vertical line over here, this graph is exactly the same. Adalah bersimetri pada paksi garis berwarna biru ini. And the same thing works if I were to draw a horizontal line anywhere here. This is a sifat, this is a ciri-ciri graph quadratic. Where the horizontal line hits the curve, the distance from the symmetrical line must be the same. So let's say this distance, jarak ini adalah D1. Dari paksi simetri, jarak ini juga adalah D1. And then we got to know what is the meaning of punca. Apakah yang bermaksud dengan punca-punca dan juga faktor persamaan kuadratik. So please take note as you're watching the video over here. This is very important, these two terms pelajar-pelajar. Dua sifat ni sangat penting dan jangan terkeliru. Jikalau soalan tanya pelajar-pelajar untuk buat pemfaktoran ataupun mencari punca-punca. So let's say we have a graph over here. Tadi kita dah belajar beza kuasa 2. So cikgu akan berikan satu contoh di sini using pembeza kuasa 2. Let's say we have got x power 2 minus 9. So this can be rewritten, ini boleh tulis sebagai x kuasa 2 tolak dengan 3 kuasa 2. Nampak tak? Ini sama dengan a kuasa 2 tolak b kuasa 2 tadi. So boleh difaktorkan. This can be factorized as x plus 3, x minus 3. Now di sini pelajar-pelajar, these are called the factors ataupun faktor. Kurungan ni adalah satu faktor dan kurungan ni juga adalah lagi satu faktor. Dari sini kalau kita jump step dan kita jadikan kedua-dua faktor ini bersama dengan sifar dan mesti bersama dengan sifar. Please make a note, this is very important. I put a red star over here. Mesti bersama dengan sifar, kalau tak punca-punca tidak boleh dicari. Katakan pelajar-pelajar letak bersama dengan 5 sini, nilai yang akan diperolehi bukanlah your roots ataupun bukan punca-punca. So this is called factors ataupun faktor, and when we take each factor, x tambah 3, kita samakan dengan kosong ataupun sifar, x didapati bersama dengan negatif 3. This is easy, right? Positif ke sebelah kanan menjadi negatif. And we take our second factor, ambil faktor kedua di sini dan juga jadikan bersama dengan sifar. Negatif dibawa ke sebelah kanan, persamaan menjadi positif. Now these two values ini kita panggil sebagai punca. So kalau soalan katakan faktorkan ungkapan ini, stop here. These are your factors. Kalau soalan kata cari punca-punca bagi persamaan ini, faktorkan dulu, mesti sama dengan sifar. Ini dah ditandakan dengan merah, so remember. And go all the way to find x. X is your punca-punca, or in English we call it the roots. So let's add on to the same question over here now. From here, we go on to the sketch. Katakan a picture speaks 1,000 words. Kalau pelajar-pelajar nak visualize what is this going on here, that means if we draw a graph, first of all students, graph ni, is it going to be a happy face or is it going to be a sad face? As we have seen earlier, this is a positive.
So positive means I know my face is going to be happy. And then ada dua punca yang berlainan di sini. Punca bermaksud pelajar-pelajar, take a note, write in your own way. Punca means di mana graf ni memintas paksi X. Very, very important over here. So I have firstly a happy face graph that's going to cut the x-axis, memotong paksi X pada kedua-dua punca ni. Yang negatif, biasalah, tulis di sebelah negatif. Dan yang positif, tulis di sebelah kanan. And if you want to add on to complete the sketch, can one of you all tell me what's going to be this point here pada paksi Y? So ini semua walaupun nampak mudah pelajar-pelajar, a lot of students often forget this. There are two conditions here. Pada paksi X, koordinat Y mesti sama dengan sifar ataupun 0. Now look at this. When I made my equation, bila ungkapan ni disamakan dengan sifar, saya perolehi kedua-dua punca ni dan sifar ni telah digantikan dengan Y. So bila Y bersama dengan sifar, kita dapat pintasan pada paksi X. So terbalik pada paksi Y. So we have pada paksi Y di sini, X mesti bersamaan dengan sifar. And that is quite easy. Ini adalah persamaan kita. Y sama dengan X kuasa 2 tolak 9. So guys and girls, this is too easy. When X bersamaan dengan sifar, just replace X dengan 0 over here. 0 minus anything, we just get minus 9. And this minus 9 is this point here. Pada paksi Y, dia memintas pada negatif 9. So this already, guys and girls, gives us an overview about the quadratic equation and also its graph. Sifat-sifat graf ni, simetrinya dan ke mana puncanya pergi amatlah penting. Now let us move to a little bit different question over here now. So katakan soalan ni terbalik. Sekarang soalan diberikan graf. Tapi dalam soalan ni, dia katakan cuma this is a graph quadratic ax kuasa 2 tambah bx tambah c, di mana a adalah lebih besar daripada sifar, and then they just give us a sketch. So this is going to test what you have just learned. But after they give us the graph, dia juga berikan punca-punca pada graf. Katakan titik ini adalah 4 dan titik ini adalah 8. Dan we are asked to find out persamaan paksi simetri. So how do we get the persamaan paksi simetri? Early on, awal tadi cikgu dah katakan, if this is a minimum graph, then graf ni ada paksi simetri pada titik paling rendah. Over here. And I also mentioned to you all, telah dijelaskan tadi bahawa jarak dari paksi simetri ke punca, di mana ia memintas, dan jarak dari sini ke sini mesti adalah sama. So, apakah titik tengah antara 8 dan 4? Now, again, I cannot stress how many times students make the same mistake. Ramai pelajar tulis dalam merah sebab ini adalah salah. Pelajar-pelajar akan buat 8 tolak 4 bahagi 2. So this is 4 bahagi 2 and dapati the answer as 2. First of all students, bila you tengok jawapan you 2 pun, you sudah tahu jawapan anda tidak logik. Kenapa? Paksi simetri ni mula-mula duduk antara nombor 4 dan 8. Kalau pelajar-pelajar katakan nilai X di sini adalah 2, adakah nombor 2 terletak antara 4 dan 8? Tengok pun dah tahu mesti dah salah. What is the midpoint formula? Apakah formula bagi titik tengah? Kalau pelajar-pelajar lupa macam mana nak
dapat titik tengah pun, pick up your ruler, ambil pembaris anda, just take 2 points. Katakan ini 3 dan ini adalah 5. Ask yourself a question. What is in the middle between 3 and 5? Of course, it is number 4, right? How did you get 4? Did you take 5 minus 3 divided by 2? 5 minus 3 is 2 divided by 2 is 1. Or did you take 5 plus 3 divided by 2? 5 tambah 3, 8 bagi 2 is 4. Of course, you add. So, formula titik tengah kalau pelajar-pelajar dah lupa pun, ambil pembaris anda, tengok dua nilai sini dan tanya diri sendiri bagaimana anda telah mendapat nilai di tengah ini. Kalau lupa formula pun, logically you can just remember it. So, in between here is going to be 8 plus 4 divided by 2. 12 bagi 2. Dan kita dapat persamaan paksi simetri ini sebagai X bersamaan dengan 6. Dan tengok pun dah tahu jawapan kita adalah benar. Sebenarnya 6 ni adalah membahagi 4 dan 8 exactly in the middle by 2. So guys and girls, remember this. This is not your midpoint. It is not minus. It is plus. If you forget, look at your ruler. You will remember. So now guys and girls, let us move into the first question over here in quadratics. Nombor 1. Hubungan antara pemboleh ubah P dan Q diberi dengan fungsi Q sama dengan 5P kuasa 2 tolak 9P tolak 10. Hitung nilai Q apabila P sama dengan negatif 9. So over here guys and girls, this is like a bonus question. Kalau dapat soalan persamaan kuadratik begini amatlah mudah. Because this is just penggantian. Dan diberi di sini nilai P sama dengan negatif 9. So diberi nilai P, cari nilai Q. As simple as that. You already know your P value. What do you do with your P value? Take your P value, ambil nilai P ni dan mana-mana pelajar-pelajar lihat pemboleh ubah P ni, ganti masuk je, tekan calculator, it's almost like free marks over here. So, minus 9, jangan lupa, in my first video, I already advised you all, and again, I'm going to make a note here, jangan tekan di calculator negatif 9 kuasa 2 kerana ini akan memberikan negatif 81 dan ini adalah salah. Make sure just put a bracket there, it makes a difference. Negatif 9 kuasa 2 harus ditekan dalam kalkulator anda yang akan memberikan jawapan positif 81. So there is a bracket over here. Do not forget, common mistake, minus. Again, P adalah negatif 9 ditolak dengan 10. So over here kita ada 5, 81. Tambah dengan 81 ditolak dengan 10 dan memberikan jawapan akhir sebanyak 476. So this is one of the easier quadratic questions that you may get in your SPM. So moving on now to the next question, soalan nombor 2. This is soalan objektif. Kita diberikan satu ungkapan dan diminta untuk kembangkan ungkapan yang diberikan. Now, ungkapan yang diberikan adalah 4N didarab dengan 3M tambah 2N ditolak dengan 3M didarab dengan 2M tolak N. Now, the only thing you got to watch out here pelajar-pelajar yang kena jaga-jaga di sini is tanda. Most of the mistakes happen here bila negatif dikembangkan dengan negatif tidak ditukar menjadi positif. So let's watch over here. 4N 3M tambah 2N ditolak dengan 3M 2M ditolak dengan N. So what happens over here is
expand one bracket by one bracket. Satu kurungan demi satu kurungan. So this is the first thing you got to expand. And then diikuti dengan sebelah sini. So pelajar-pelajar, 4 kali 3, 12. N dengan M tidak boleh dipermudahkan. So we just get MN. 4 kali 2 adalah 8. And N dengan N memberikan N kuasa 2. Moving on to the next bracket. 3 kali 2 dan careful here. This is a minus. Ini yang selalu menjadi salah. Negatif kali positif 2 adalah negatif. 3 kali 2 adalah 6. M didarab dengan M memberikan M kuasa 2. Dan juga 3 didarab dengan 1 N di sini. We do not write 1 N, but you should know there is 1 here. And a minus and minus first give us a plus. 3 kali 1 memberikan 3. M dengan N memberikan MN. Now we got to group the like terms. Mana yang boleh dipermudahkan, kita permudahkan. N ini tiada pasangan N kuasa 2. So we just write 8N kuasa 2. And then 12 MN tambah 3 MN. 12 tambah 3 memberikan 15 MN. Dan akhir sekali ini juga tiada pasangan untuk dicampur tolak. We just salin semula 6M kuasa 2. So if you look at jawapan-jawapan yang diberikan di situ, we can see obviously jawapan ini adalah B. So next, moving on to question number 3. Ini adalah kembangan, sekarang kita buat pemfaktoran. So kita dikendaki untuk memfaktorkan 8H kuasa 2 tolak 18. Or maybe I can squeeze in over here. So we have 8H kuasa 2 ditolak dengan 18. This is a tricky question. Now pelajar-pelajar kena ingat di sini, dalam SPM, bila dapat soalan untuk faktorkan atau pemfaktoran, maksudnya faktorkan selengkapnya. Completely factorize. If you can go further, you have to go further, and this is a good example. Common factor antara 8 dengan 18 adalah nombor apa? Kita boleh faktorkan nombor 2 di sini. 2 kali 4 memberikan 8, and then we have H kuasa 2 ditolak dengan 9. Kalau nak cek pemfaktoran ni benar ke tak atau betul ke tak, we just expand. 2 times 4H squared give us 8H squared minus 2 times 9 mesti dapat balik 18. So pemfaktoran ni adalah benar, dan pelajar-pelajar boleh tengok di sini we have ungkapan yang masih boleh dipermudahkan. So over here we have 2. 4H kuasa 2 ni boleh ditulis sebagai 2H kuasa 2 tolak dengan 9 boleh ditulis dengan 3 kuasa 2. Lihat ungkapan di sini. Tadi kita dah buat A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Now we are back to that. So this becomes 2HD tambah dengan 3. Dan ini diikuti dengan 2HD tolak dengan 3. So ini adalah pemfaktoran selengkapnya, dan jawapan adalah D. So with that, students, we're going to take a short break now and just buat nota yang mana perlu sebelum kita sambung dalam beberapa minit lagi for the next few questions. iTTV e-learning mengandungi lebih daripada 3,000 video tutorial yang boleh diakses di hujung jari anda. Silibus terdapat dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris bermula tahun 4 hingga tingkatan 5. Anda boleh mengakses menggunakan komputer dan telefon pintar melalui 3G, 4G atau Wi-Fi. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, sejarah dan ekonomi, matematik dan matematik tambahan, sains, biologi, kimia dan fizik. Apa yang menariknya, kami mempunyai tutor yang berpengalaman dalam setiap mata pelajaran yang diajar. Turut disediakan forum untuk pelajar berinteraksi dengan tutor. Anda tidak akan terlepas pelajaran lagi dengan adanya program iTTV e-learning. Belajar online je, paling senang dan efektif. Jangan tunggu lagi dan daftar sekarang di ittv.com.my.
iTTV e-learning mengandungi lebih daripada 3,000 video tutorial yang boleh diakses di hujung jari anda. Silibus terdapat dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris bermula tahun 4 hingga tingkatan 5. Anda boleh mengakses menggunakan komputer dan telefon pintar melalui 3G, 4G atau Wi-Fi. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, sejarah dan ekonomi, matematik dan matematik tambahan, sains, biologi, kimia dan fizik. Apa yang menariknya, kami mempunyai tutor yang berpengalaman dalam setiap mata pelajaran yang diajar. Turut disediakan forum untuk pelajar berinteraksi dengan tutor. Anda tidak akan terlepas pelajaran lagi dengan adanya program iTTV e-learning. Belajar online je, paling senang dan efektif. Jangan tunggu lagi dan daftar sekarang di ittv.com.my. iTTV e-learning mengandungi lebih daripada 3,000 video tutorial yang boleh diakses di hujung jari anda. Silibus terdapat dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris bermula tahun 4 hingga tingkatan 5. Anda boleh mengakses menggunakan komputer dan telefon pintar melalui 3G, 4G atau Wi-Fi. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, sejarah dan ekonomi, matematik dan matematik tambahan, sains, biologi, kimia dan fizik. Apa yang menariknya, kami mempunyai tutor yang berpengalaman dalam setiap mata pelajaran yang diajar. Turut disediakan forum untuk pelajar berinteraksi dengan tutor. Anda tidak akan terlepas pelajaran lagi dengan adanya program iTTV e-learning. Belajar online je, paling senang dan efektif. Jangan tunggu lagi dan daftar sekarang di ittv.com.my. iTTV e-learning mengandungi lebih daripada 3,000 video tutorial yang boleh diakses di hujung jari anda. Silibus terdapat dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris bermula tahun 4 hingga tingkatan 5. Anda boleh mengakses menggunakan komputer dan telefon pintar melalui 3G, 4G atau Wi-Fi. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, sejarah dan ekonomi, matematik dan matematik tambahan, sains, biologi, kimia dan fizik. Apa yang menariknya, kami mempunyai tutor yang berpengalaman dalam setiap mata pelajaran yang diajar. Turut disediakan forum untuk pelajar berinteraksi dengan tutor. Anda tidak akan terlepas pelajaran lagi dengan adanya program iTTV e-learning. Belajar online je, paling senang dan efektif. Jangan tunggu lagi dan daftar sekarang di ittv.com.my. iTTV e-learning mengandungi lebih daripada 3,000 video tutorial yang boleh diakses di hujung jari anda. Silibus terdapat dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris bermula tahun 4 hingga tingkatan 5. Anda boleh mengakses menggunakan komputer dan telefon pintar melalui 3G, 4G atau Wi-Fi. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, sejarah dan ekonomi, matematik. Welcome back guys and girls. So let's move on to question number 4 now. Sekarang kita diberikan X sama dengan 4 ialah paksi simetri bagi fungsi kuadratik. Fx bersama dengan 7 ditambah 8x tolak x kuasa 2. Tentukan koordinat titik maksimum bagi fungsi kuadratik ini. So, ini macam terbalik sikit. Dia bagi paksi simetri dan dia suruh cari titik maksimum. Okay, guys and girls. Look at this. Why is it a titik maksimum first? Kita dah ulang banyak kali tadi sebab depan x kuasa 2 per kali x kuasa 2 ni adalah negatif. So, we have a sad face. Graf ni akan naik ke titik paling tinggi di sini and then turn down again. So, titik maksimum. So, what they have given us over here, kita diberi paksi simetrinya di sini. So, I just make a rough sketch over here. Dan kita telah ketahui bahawa persamaan paksi simetri ini adalah x sama dengan 4. So, apakah titik paling tinggi pada graf ni? This is actually easy pelajar-pelajar sekalian. Kita diberi nilai x. Titik paling tinggi ni adalah titik sepadan pada paksi y. So kalau kita dah tahu x, kita nak cari y, what do we do? Ambil nilai x ni, gantikan ke dalam persamaan. Jawapan yang keluar nanti adalah jawapan yang kita cari. Koordinat titik y iaitu koordinat titik paling tinggi.
So di sini kita harus mencari nilai bagi F4. F4 adalah 7 tambah 8 didarab dengan 4 tolak dengan 4 kuasa 2. Now, even though this is not a negative value, but make it a habit whenever you got a kuasa, gunakan kurungan. Kerana macam kita telah lihat tadi, kalau tiada kurungan dan dia nombor negatif, jawapan akan berlainan. So, di sini kita mempunyai 7 ditambah dengan 8 kali 4 adalah 32, ditolak dengan 16 and jawapan akhir adalah 23. Maka jawapan paling tinggi di sini 23 ni bersamaan dengan Y. So the maximum value or the minimum value is always the Y values. The corresponding ataupun nilai-nilai sepadan pada paksi Y jika diberikan nilai pada paksi X. Next question over here. Ini adalah soalan yang a little bit long. You see we got bahagian A, B, C dan D. Raja di bawah menunjukkan sebahagian daripada graf fungsi kuadratik fx bersama dengan negatif x kuasa 2 ditambah dengan 6x tolak 5. Garis lurus AB adalah selari dengan paksi x. Now this is very important. Kenapa kita diberikan garis lurus AB di sini? Tentukan koordinat A. That is bahagian A and then B is persamaan paksi simetri. And C, kita harus mencari koordinat titik B. Dan akhir sekali, kita juga dikendaki mencari koordinat titik maksimum. So, we follow the same rule macam soalan nombor 4 tadi. So, mari kita lihat penyelesaiannya sekarang. First, let's buat lakaran graf di sini. Ini adalah nombor 5. So, kita ada satu graf again. This is a maximum graph over here. And fx A dan B ni berada di bahagian negatif. So, it's very important why they said AB is selari dengan paksi X. So, I just draw a line here yang selari dengan paksi X. Di sini adalah koordinat bagi titik A dan di sini adalah koordinat bagi titik B. Titik paling tinggi ditandakan dengan P di sini. And kalau tengok bahagian B tu ada persamaan simetri. So I just draw a dotted line here. This is my symmetrical value over here. So first thing is kita dikendaki mencari koordinat titik A ni. So, guys and girls, what is special about koordinat titik A ni? Titik A ni berada pada paksi Y. Pada paksi Y, what is your condition? Pada paksi Y, kita telah lihat tadi, koordinat X mesti sama dengan sifar. So, what is our persamaan yang diberikan tadi? Persamaan diberikan oleh fx bersama dengan negatif x kuasa 2 ditambah 6x ditolak dengan 5. Apabila x bersama dengan sifar, kita mempunyai x sifar bersama dengan negatif 0 squared, 6 times 0 minus 5. So, we get negative 5. So, therefore, koordinat bagi titik A adalah x adalah sifar dan y adalah negatif 5 di sini. Now, how do we find the persamaan paksi simetri? Garis yang putus-putus ni, garis yang membahagikan graf ni kepada dua bahagian yang sama. So, first, kita boleh mencari di mana graf ini memintas paksi X. So, kita telah lihat tadi pelajar-pelajar, pada paksi X, Y mesti sama dengan sifar. What is my Y? Persamaan ni adalah my Y values. So, kita ada negatif X kuasa 2 ditambah 6X tolak 5, mesti sama dengan sifar.
First thing I explain to you all today, kalau kita nak mencari punca-punca, nilai ni tidak boleh selain daripada sifar. Now, biasanya kalau ada negatif depan x kuasa 2 ni, it's a bit difficult to factorize. So I'm going to change the whole equation to become positive. So we have x kuasa 2 tolak 6x ditambah 5. Negatif kali sifar, 0 times anything is still 0. So the right hand side sebelah kanan ni tidak berubah. So apabila difaktorkan, kita mempunyai dua faktor di sini. X tolak 1 dan X tolak 5. Bersama dengan sifar. Bagaimana kita nak mencari punca-punca di sini? Take the first factor. X tolak 1 jadikan sama dengan sifar. So X equals to 1. So the smaller value here, I know it cut the x-axis at 1 over here. And let's take the bigger factor here. Faktor yang lebih besar. X tolak 5 bersama dengan sifar. Giving us memberikan jawapan X bersama dengan 5 di sini. So we have pintasan X yang lebih besar is 5. What do we understand about paksi simetri? Baru tadi cikgu dah terangkan. Look at the ruler. It's in the middle. Apakah di tengah-tengah nombor 1 dan 5? We have to add them. 1 plus 5 divided by 2. 6 divided by 2 giving us 3. So this persamaan paksi simetri kita tulis jawapan sebagai X equals to 3. Garis putus-putus ni diberikan oleh persamaan X sama dengan 3. In other words, anywhere on this line, my value of X is always 3 and it's vertical. Whatever the Y coordinate is, the X coordinate must be 3. And then, bahagian C, kita dikendaki untuk mencari koordinat titik B. How do you find the coordinate of point B over here? Pada awal lesson today, when I was teaching you guys and girls, I told you guys that if this is a horizontal line, kalau ini adalah garis mencancang dari paksi simetri, jarak ini mesti sama ke kiri ataupun ke kanan. Now, I have known that my Y coordinate anywhere on this line is negative 5. So, the distance, jarak daripada X sama dengan 3 ini kepada paksi Y, sini adalah 3 unit. That means dari paksi simetri ini ke point B also must be 3 units. So, total 3 tambah 3, berapa unit saya dah pergi ke sebelah kanan? 6 units. So, koordinat bagi titik B ini, paksi X ni adalah 6. Koordinat X adalah 6. Y tiada perubahan, sama dengan A. Negatif 5. So, this is coordinate B. Again, you see, comes back to what I explained to you guys and girls earlier about the symmetrical line. The distance to two parts as long as is selari dengan paksi X mesti sama. You can exploit this understanding. Boleh menggunakan pemahaman ni untuk easily menyelesaikan soalan ni dengan mudah. And once I know my paksi symmetry, how do I find my highest point? Kita tahu koordinat X ini adalah 3. Kita nak mencari nilai Y yang sepadan. Kerana nilai Y adalah titik yang paling tinggi. So what do I do over here, guys and girls? Take the X coordinate and gantikan ke dalam persamaan asal. So all we got to do is take X equals to 3 and replace in here to find the corresponding Y coordinate. So kita mempunyai F3 adalah negatif 3 kuasa 2 ditambah dengan 6 dikali dengan 3 tolak 5 memberikan minus 9 plus 18 minus 5 giving us 4. So titik paling tinggi di sini X diberikan oleh 3 dan nilai Y sepadan di sini adalah 4. And this is the maximum point. So now you guys and girls may be quite confused about one thing over here. I did not use a bracket over here because tadi cikgu dah katakan berulang kali you have to bracket the X over here.
In this case, didn't make a difference because the value that I put in here was a positive value. If it was a negative value, then I have to use this bracket, otherwise negative and negative will give me a positive. So in this case, ingat, nilai negatif yang di hadapan X ini adalah nilai negatif yang lain, dan jikalau kita diberikan koordinat X juga adalah negatif, ini adalah nilai negatif yang berlainan. You have to understand that negative X kuasa 2, to make this look a bit untuk dipermudahkan, ini sebenarnya adalah negatif 1 dikali dengan X kuasa 2. So in this case, negatif ni sentiasa ada. This one is my concern. Adakah nilai X adalah nilai yang negatif ataupun nilai yang positif di sini. So I hope this question sums up, merumuskan what all we can find about the persamaan kuadratik bermula dengan pintasan pada paksi Y, kedua-dua pintasan pada paksi X, menggunakan paksi simetri untuk mencari jarak ke kiri dan ke kanan graf yang diberikan, dan juga memahami bahawa persamaan paksi simetri boleh digunakan untuk mencari titik maksimum atau minimum bagi satu persamaan graf kuadratik. So that was our last example on quadratic functions over here. And kita ada juga beberapa minit lagi sebelum kita menyentuh bab asas nombor di sini. So cikgu nak terangkan sesuatu di sini. I've showed you guys in AdMaths the other day. Bagaimanakah, what is the application of quadratics? How can this be applied in another theorem di sini? And ini akan masuk dalam bab penakulan logik nanti. Bila kita sentuh bab ketiga, I will explain to you. So first over here, guys and girls, we are going to go to, this is quite exciting actually. It also involves quadratic, but with applications, dengan aplikasi with regards to area. So let's say di sini saya ada satu segi empat sama, and I bahagikan di segi empat sama in a very unique way. Meaning I got a short, long, pendek, panjang, pendek, panjang, pendek, panjang, and another side which is pendek dan panjang yang sama. And since this is a square, all of this is 90 degrees. And what I'm going to do is, I'm going to draw a square inside another square here. Cikgu nak lukiskan lagi satu segi empat sama di dalam segi empat sama yang telah diberikan di sini. And then let's assign names here. Now remember, the guy inside here is also a square. So over here, katakan yang pendek kita panggil A, yang panjang dipanggil B. So same thing, everywhere the short is A and the long is B over here. And kesemua panjang segi empat sama di dalam ni, panjang ni adalah C, this is C, this is C, and this is C. Okay, so this is a square inscribed inside a square. Now, this is very interesting because you're going to talk about the area that will give you a quadratics, and you're going to watch what happens now. So first, luas seluruh raja, let's say this is A, area. So A ni boleh diberikan, what is the luas of a segi empat sama? This is simple, right? Panjang kali lebar. Panjang ni berapa? Panjang sini ke sini A dan sini ke sini adalah B. So panjang ni adalah A tambah B. The short guy plus the long guy. And over here is the same. This is A, this is B, so this is A plus B. So over here when I expand, kita nak kembangkan kurungan. So A dengan A memberikan A kuasa 2, ditambah dengan AB memberikan plus AB, and plus B dengan A is BA. BA is the same as AB, you should know this. Plus with B didarab dengan B memberikan B kuasa 2.
So, permudakan yang mana boleh AB ditambah AB memberikan 2AB ditambah B kuasa 2. Dan cikgu nak panggil ni persamaan nombor 1. Apakah kaedah yang lain yang boleh digunakan untuk mencari luas keseluruh raja ini? Now, the first thing you got to realize, you see this is another quadratic. Ada kuasa 2 paling tinggi. So, this is also another ungkapan quadratic over here. Another way, A, luas seluruh raja ni boleh dihitung atau can be calculated. There are 4 triangles over here. So, 4 didarab dengan luas satu segi 3 tepat ini adalah setengah A darab B. Setengah darab tapak darab tinggi ditambah dengan ada segitiga sama di dalam ni. This is C times C diberikan oleh C kuasa 2. So over here we have 4 dan 2 boleh dimansurkan menjadi 2. 2 kali AB tambah C kuasa 2. Saya nak panggil ni persamaan nombor 2. Now, a very interesting question guys and girls. Boleh tak saya katakan persamaan nombor 1 ni dan persamaan 2 ni adalah sama? Can I say number 1 is the same as number 2? Persamaan nombor 1 melambangkan atau mewakili A. A adalah luas seluruh raja. Dan persamaan nombor 2 juga mewakili A. Di sini A is also the whole diagram, luas seluruh raja. Can I say number 1 equals to number 2? So this is back to like what you are going to see later, penakulan logik. Kalau dua persamaan bersamaan dengan satu kuantiti yang sama, maka kedua-dua persamaan itu adalah sama. Kalau tak nampak, if it's a bit complicated, I write for you all in numbers. 1 plus, let's say 4 equals to 5. 1 tambah 4 sama dengan 5 kan? 2 plus 3 also equals to 5. So 5 ni adalah like our A. 1 plus 4 is 5, 2 plus 3 is 5. Dengan menggabungkan kedua-dua ni, boleh dikatakan 1 plus 4 must equals to 2 plus 3. Because both these guys equals to 5. That's what I was asking you guys and girls. So now, I know that persamaan 1 dan 2 adalah sama. What we do? Kita samakan. So have A squared plus 2AB plus B squared equals to 2AB ditambah dengan C kuasa 2. This is the interesting part that I told you guys and girls. So we got A squared plus B squared is 2AB plus C squared. Positif 2AB ni kalau ke sebelah kanan menjadi negatif 2AB. Now what happens? 2AB dan 2AB can minus off. Boleh tolak satu sama lain. And we are left with A squared plus B squared bersama dengan C squared. You see what happened over here guys and girls? This is also a quadratic, but what do you see? In this triangle, A squared plus B squared equals to C squared is theorem Pythagoras. So this is one of the kegunaan of quadratics. Very interesting. Bagaimana kita boleh link persamaan kuadratik kepada luas gambar raja yang diberikan, dan ini boleh dipermudahkan untuk menjadi teorem Pythagoras yang pelajar-pelajar dah tengok masa form 2 atau form 3 dulu. So guys and girls, we're going to take about 1 minute break now before we continue to the next part today. See you all soon again. Thank you. iTTV e-learning mengandungi lebih daripada 3,000 video tutorial yang boleh diakses di hujung jari anda. Silibus terdapat dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris bermula tahun 4 hingga tingkatan 5. Anda boleh mengakses menggunakan komputer dan telefon pintar melalui 3G, 4G atau Wi-Fi. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, sejarah dan ekonomi, matematik dan matematik tambahan, sains, iTTV.com.my. iTTV e-learning mengandungi lebih daripada 3,000 video tutorial yang boleh diakses di hujung jari anda. Silibus terdapat dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris bermula tahun 4 hingga tingkatan 5. Anda boleh mengakses menggunakan komputer dan telefon pintar melalui 3G, 4G atau Wi-Fi.
bahasa Melayu, bahasa Inggeris, sejarah dan ekonomi, matematik dan matematik tambahan, sains, biologi, kimia dan fizik. Apa yang menariknya, kami mempunyai tutor yang berpengalaman dalam setiap mata pelajaran yang diajar. Turut disediakan forum untuk pelajar berinteraksi dengan tutor. Anda tidak akan terlepas pelajaran lagi dengan adanya program iTTV e-learning. Belajar online je, paling senang dan efektif. Jangan tunggu lagi dan daftar sekarang di ittv.com.my. iTTV e-learning mengandungi lebih daripada 3,000 video tutorial yang boleh diakses di hujung jari anda. Silibus terdapat dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris bermula tahun 4 hingga tingkatan 5. Anda boleh mengakses menggunakan komputer dan telefon pintar melalui 3G, 4G atau Wi-Fi. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, sejarah dan ekonomi, matematik dan matematik tambahan, sains, biologi, kimia dan fizik. Apa yang menariknya, kami mempunyai tutor yang berpengalaman dalam setiap mata pelajaran yang diajar. Turut disediakan forum untuk pelajar berinteraksi dengan tutor. Anda tidak akan terlepas pelajaran lagi dengan adanya program iTTV e-learning. Belajar online je, paling senang dan efektif. Jangan tunggu lagi dan daftar sekarang di ittv.com.my. iTTV e-learning mengandungi lebih daripada 3,000 video tutorial yang boleh diakses di hujung jari anda. Silibus terdapat dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris bermula tahun 4 hingga tingkatan 5. Anda boleh mengakses menggunakan komputer dan telefon pintar melalui 3G, 4G atau Wi-Fi. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, sejarah dan ekonomi, matematik dan matematik tambahan, sains, biologi, kimia dan fizik. Apa yang menariknya, kami mempunyai tutor yang berpengalaman dalam setiap mata pelajaran yang diajar. Turut disediakan forum untuk pelajar berinteraksi dengan tutor. Anda tidak akan terlepas pelajaran lagi dengan adanya program iTTV e-learning. Belajar online je, paling senang dan efektif. Jangan tunggu lagi dan daftar sekarang di ittv.com.my. iTTV e-learning mengandungi lebih daripada 3,000 video tutorial yang boleh diakses di hujung jari anda. Silibus terdapat dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris bermula tahun 4 hingga tingkatan 5. Anda boleh mengakses menggunakan komputer dan telefon pintar melalui 3G, 4G atau Wi-Fi. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, sejarah dan ekonomi, matematik dan matematik tambahan, sains, biologi, kimia dan fizik. Apa yang menariknya, kami mempunyai tutor yang berpengalaman dalam setiap mata pelajaran yang diajar. Turut disediakan forum. Welcome back students. Kita di sini ingin memohon maaf, ada masalah technical. There's heavy rain over here and lightning, so yeah, we were a bit interrupted in the connection. But yeah, let's start back over here now. So moving on to the next part, bab seterusnya adalah asas nombor. Bab ni bukan rumit or not so many things untuk dipelajari like fungsi kuadratik. So di sini kita ada jaringan kata iaitu asas nombor, which we call number base, binary, which is the same even in English, and we need to know the term called index. Nilai tempat means place value, nilai digit means digit value, and also system nombor, which represents a number system. Now, what do we mean by base number? Nombor-nombor yang kita sering kali gunakan secara am. Usually we are using base number 10. That's why nombor-nombor yang kita gunakan adalah sifar sampai 9. Kalau pelajar-pelajar hitung, dari sifar ke 9 ada 10 digit. So, jikalau digit yang kita gunakan adalah 10, maksudnya ia adalah asas nombor 10. So, jikalau asas adalah 2, that means binary, digit yang boleh digunakan hanyalah sifar dan 1. Because asas 2 means we are allowed to use 2 digits. Asas 3 is 0, 1 and 2. Asas 4, 0, 1, 2, 3. Asas 5 is 0, 1, 2, 3, 4. Asas 6 adalah sifar 1, 2, 3, 4, 5. Asas 7 is sifar sampai 6 kerana ada 7 digit. Asas 8 adalah sifar sampai 7 dan asas 9 adalah sifar sampai 8.
So di sini ada pattern ya pelajar-pelajar. Jikalau kita asas 4, maksudnya nombor atau digit paling tinggi yang boleh dicapai adalah 3. So if you see the pattern, nilai digit tertinggi adalah sentiasa kurang 1 daripada asas nombor yang kita gunakan di sini. So in asas 10, as we always have been doing till today, we stop at number 9. So we've got 0 to 9 digits. So let us look at a little bit of konsep of asas nombor di sini. Dalam jadual yang diberikan ni, kalau kita tengok lajur dan baris pertama, we are talking about base number 2, asas nombor 2. Dan dalam asas nombor 2 ini, digit yang boleh digunakan cuma adalah sifar dan 1. So what do we mean by place value ataupun nilai tempat? So we always, now if you look at the board over here, we have 2 kuasa 4, 2 kuasa 3, 2 kuasa 2, 2 kuasa 1 and 0. So we always start in this order from 0, 1, 2, 3, 4. And why is it 2 kuasa? Because we are talking about base 2 in the first row and first column, lajur dan baris pertama. So di sini we have something written as 1, 0, 1, 1, 1 to the base of 2. So if you are looking at about place value over here, this guy has got 1, that means this is a live. Kalau sifar maksudnya kita tak gunakan ini. Kalau 1 kita menggunakan nilai tempat ini. So apakah nilai tempat 1 di sini? What is 2 power 4? 2 power 4 is 16. So the place value for this is actually going to be 16. Similarly, what is the place value for this guy over here? 2 power 2. 2 kuasa 2 adalah 4. So nilai tempat bagi the second term over here is, this is 2 kuasa 2. 2 kuasa 1 adalah 2. And if you are talking about 2 power 2 over here, now this is 4. 2 kuasa 2 adalah bersamaan dengan 4. So similarly, if you go to the second row, we have base number 5. In base number 5, apakah digit-digit yang boleh digunakan? Mesti kurang 1 daripada nombor asas, iaitu 0, 1, 2, 3 dan we must stop at number 4 here. So let's say we are looking for the first place value there. We have got 4 and the arrow pointing to 5 power 0. 5 power 0 is 1. Apa-apa nombor kuasa sifar adalah 1. So 1 didarab dengan 4 memberikan nilai tempat 4. And similarly, if you go to the last row, we have got 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stop at 7 kerana asas nombor adalah 8 di sini. So moving on to the next table over here. Dalam contoh ni lebih jelas. Pelajar-pelajar boleh lihat apa yang dikatakan di sini. So, gambar raja ni telah memberikan A nilai asas nombor dalam 2. 1, 1, sifar, 1, sifar, asas 2. And kita dikendaki untuk mencari nilai tempat bagi yang nombor yang keempat di situ. So, we have this digit here, 1, 1, 0, 1, 1, 0, base 2. And we want to find what is this place value over here. So always have the habit, tulis bagaimana yang kita telah tuliskan pada awal tadi. Start with 2 power 0. Why? Because the base is 2. So it must be 2 power something. And keep increasing to the left. So 2 power 1, 2 power 2, 2 power 3. And we have 2 power 4 over here. So the arrow that we are interested in jatuh pada 2 kuasa 3. So apakah nilai tempatnya? Nilai digit ini diberikan oleh, this is 1 didarab dengan, the number here is 2 power 3. So this equals to 1 times 2 power 3 is 8. So we got a place value here. Nilai digit ini adalah 8. Similarly, if you look at B over here, now we have got asas 5. 1, 4, sifar, 3, 2, asas 5. Again,
kerana asas adalah 5, follow the same method. 0, 5 power 1, 5 power 2, 5 power 3, and this is 5 power 4 over here. So since we are interested in this place value, we have number 4 here multiplied by 5 power 3. And kalau tekan calculator di sini, we are just going to get the answer as 500. And finally, bahagian C di sini kita ada asas 8. We have 1, 6, 7, 2, asas 8. Kerana asas adalah 8, follow this rule. 8 kuasa sifar, 8 kuasa 1, 8 kuasa 2, and with 8 kuasa 3. Since we are interested in the second number over here, this is 7 multiplied by, the place here is 8 to the power of 1. 7 kali 8 kuasa 1 adalah 56. So this is a very basic, ini adalah konsep pemahaman yang asas untuk asas nombor. And then of course we are interested in how to change dari asas 2 ke 10 atau 2 ke 5, 10 ke 2, 10 ke 8 dan sebagainya. So how do we change base numbers over here? This is also quite a straightforward method. So let's look at the first example coming up now. We are interested in A to change 10112 to asas 10 or base 10 over here. So we have 1011 base 2. Kita nak tukarkan ni kepada asas 10. So remember the same steps over here. We have 2 power 0, 2 power 1, 2 power 2, and 2 power 3. The term I like to use is whether you're alive or you're not alive. Hidup atau mati. So if the sifar here, angka tu boleh dikatakan macam mati. Tak ada. Because sifar times anything is still 0. So yang hidup di sini is the place value 2 kuasa 3, 2 kuasa 1 dan 2 kuasa sifar. So we have over here when we want to change, since this guy hidup, we take 1 times 2 power 3. Yang ini tak tulis pun tak apalah, tapi dalam jangan kerja we just write, sebab 0 times anything is 0, and plus with, this guy is alive, hidup, because ada 1, 2 kuasa 1 ditambah dengan the last guy is also still alive because it's 1 here. So 1 times 2 power 0. And what you got to do now students is just compute the numbers here. Hitungkan apakah nilai-nilai ini. 2 kuasa 3 adalah 8 didarab 1 memberikan 8. Ini adalah sifar. 1 kali 2 adalah 2 dan ingat di sini 2 kuasa sifar atau anything to the power of sifar is 1, not 0. So 2 kuasa sifar adalah 1 darab 1 memberikan 1. And here we have 10. But since we are changing to base 10, make it a habit, write it as 11 base 10. And then the next part here, B, kita nak tukarkan asas 5 sekarang kepada asas 10. Nombor yang diberikan di sini adalah 102, 3, 4, asas 5. And again pay attention, asas 5 digit paling besar yang boleh dicapai adalah 4. Always less 1 by the base. So again if we write here, this is 5 power 0, 5 power 1, 5 power 2, 5 power 3. And yang paling besar here, since we've got the 1 here is 5 power 4. Ikut cara yang sama. This guy hidup, didarab dengan the value right above him is 5 power 4. This guy is not alive, so he's 0. You want to forget about it, is fine. This guy is alive, so 2 darab 5 kuasa 2. And this is 3 didarab dengan 5 kuasa 1. And finally we have 4 darab 5 kuasa sifar. And if you punch all this in your calculator, we would get 694. This is a big value. So this is 625 added with 2 times 25, 3 times 5 plus with 4 times 1 is 4. Jawapan yang diperolehi is 694 base 10.
And finally, we have asas 8. There's one more example here. Dari asas 8, kita nak tukar kepada asas 10. Again, it's following the same method. Nombor yang diberikan adalah 2, 7, 6. Asas 8. Mula dengan, since asas 8 is 8 kuasa sifar, 8 kuasa 1, 8 kuasa 2. Di sini semua sebutan hidup sebab tak ada sifar. So we have 2 kali 8 kuasa 2 ditambah dengan 7 didarab 8 kuasa 1 ditambah dengan 6 didarab 8 kuasa sifar. All you guys and girls got to do now, punch in your calculator. You will get the answer of 190. But kerana ia adalah asas 10, just put a 10 over there. So this is how you change from base numbers to a base 10. And then of course kita boleh tukar sebaliknya. Apa kata kita nak tukar dari base 10 to base 2 now. Ini kita gunakan continued division ataupun pembahagian berulang. We want to change 14 base 10 to some number base 2 di sini. So bahagikan nombor ini, because we want to change to base 2, we divide the number by 2. Bahagikan dengan 2 secara berulang. Ada baki tak 14 dibahagi dengan 2? No. And the answer here is 7. So baki di sini adalah sifar. Kalau 7 dibahagi dengan 2, 3. 3 kali 2, 6. 7 ditolak dengan 6, bakinya adalah 1 di sini. And then saya nak bahagi 2 again. Over here is 1 times 2 is 2. 3 minus 2 giving me a remainder of 1 again. And you have to buat pembahagian berulang sampai sifar. So down here the next box here adalah 0 bila dibagi dengan 2. 0 times 2 is 0. 1 tolak sifar adalah 1. Baca dari bawah ke atas. So jawapan di sini adalah 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0. Jangan lupa tulis base 2 di sini. So this is 14 base 10 change to base 2. Similarly, we have another example where we can change base 10 to base 5 di sini. Again, menggunakan pembahagian berulang di sini. Nombor yang diberikan adalah 194 base 10. Kita nak tukar kepada some number here in base 5. Dari base 10 nak tukar kepada base 5. So base 5 means kita bahagi dengan 5. 194 divide by 5. Nombor yang paling rapat to 194 would be 38. But we have a remainder here of 4. Divide again by 5. We have 7. 7 times 5 is 35. 38 minus 35 give us a remainder of 3. And then we have got a 1 over here. 1 times 5 is 5. 7 minus 5 give us a remainder of 2. And we got to go all the way down, remember, until 0. So 0 times 5 is 0. And 1 minus 0 giving us a remainder of 1. Again, baca dari bawah ke atas. So nombor yang diperolehi adalah 1, 2, 3, 4, asas 5. So this is changing from base 10 to base 5. As I told you all students, this topic is not too complicated. You just have to know pembahagian berulang. And one of the base numbers that we always deal with is also base 8. So ada lagi satu digit sini yang kita ingin tukarkan di sini adalah 1367 asas 10 hendak ditukar kepada a number of base 8 over here. Again pelajar-pelajar, asas adalah 8, maka kita bahagikan dengan 8. So 1367, sorry,
1367 over here dibahagikan dengan 8, nombor paling rapat di sini adalah 170. When we have a 170 here, if you press calculator, your remainder would be 7. And then we have 21 over here, but also giving us a remainder of 2 over here. And then the next closest number would be, of course, 16. 2 kali 8, 16. 21 tolak 16, baki adalah 5 di sini. And we got to go all the way down until we reach 0. So this is 0. 0 times 8 is 0. 2 minus 0 giving us a remainder 2. Baca dari bawah ke atas, maka jawapan yang diperolehi adalah 2527 di sini. Asas 8. So that's a very basic part of asas nombor. Another thing you guys and girls got to know is how to add and minus. Sampai sekarang, we have always added and subtracted in asas 10. So we'll come back in a minute or two and then we'll just look about 1-2 examples on addition over here. See you guys and girls in a minute. iTTV e-learning mengandungi lebih daripada 3,000 video tutorial yang boleh diakses di hujung jari anda. Silibus terdapat dalam Bahasa Malaysia dan Bahasa Inggeris bermula tahun 4 hingga tingkatan 5. Anda boleh mengakses menggunakan komputer dan telefon pintar melalui 3G, 4G atau Wi-Fi. Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Sejarah dan Ekonomi, Matematik dan Matematik Tambahan, Sains, Biologi, Kimia dan Fizik. Apa yang menariknya, kami mempunyai tutor yang berpengalaman dalam setiap mata pelajaran yang diajar. Turut disediakan forum untuk pelajar berinteraksi dengan tutor. Anda tidak akan terlepas pelajaran lagi dengan adanya program iTTV e-learning. Belajar online je, paling senang dan efektif. Jangan tunggu lagi dan daftar sekarang di ittv.com.my. iTTV e-learning mengandungi lebih daripada 3,000 video tutorial yang boleh diakses di hujung jari anda. Silibus terdapat dalam Bahasa Malaysia dan Bahasa Inggeris bermula tahun 4 hingga tingkatan 5. Anda boleh mengakses menggunakan komputer dan telefon pintar melalui 3G, 4G atau Wi-Fi. Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Sejarah dan Ekonomi, Matematik dan Matematik Tambahan, Sains, Biologi, Kimia dan Fizik. Apa yang menariknya, kami mempunyai tutor yang berpengalaman dalam setiap mata pelajaran yang diajar. Turut disediakan forum untuk pelajar berinteraksi dengan tutor. So guys and girls, welcome back. The next part we're going to have a look is kita akan melihat penambahan nombor dalam asas 2 di sini. So ada beberapa contoh yang telah diberikan di sini. Now first bahagian A dan B adalah sangat mudah. 1 plus 0, 1 ditambah dengan sifar, tak kisah whatever asas it is still 1. Atau sifar ditambah 1 memberikan 1. Tengok bahagian C di sini. Kenapa 1 ditambah 1 bersama dengan 1, 0? Now, untuk bahagian C di sini, we have 1 plus 1. But remember, this is base 2. 1 plus 1 is actually 2. Kenapa jawapan di sini ditulis sebagai 1, 0 adalah, how do we write 2 over here? We have 2 power 0 and we have 2 power 1, 2 power 2, 2 power 3 seperti yang kita telah lihat tadi. Untuk mendapat nilai digit 2 ini, this guy got to be 0 and this guy got to be 1. So we have 1 times 2 power 1 plus with 0 times 2 power 0. So ini bersama dengan 2. Tetapi dalam asas 2, ini adalah dalam asas 10. Dalam asas 2, kita tulis ini sebagai 1, 0 to the base of 2. So same thing, if we look at the next example over here untuk bahagian D, we have 1, 1 plus with 1, 1. 1 plus 1 is 2. 2 is actually written as, sebenarnya ditulis sebagai 1, 0. So we put 0 and we carry up 1. 1 plus 1 plus 1 is 3. But 3, we do not write it as 3 because that is in base 10. We write 3 as 1, 1.
Why do we write 3 as 1, 1? Again, look at this guy over here. Untuk mendapat nilai 3, saya kena hidupkan ini sebagai 1. Kerana 1 didarab 2 kuasa 1 tambah dengan 1 didarab 2 kuasa kosong. 2 kuasa 1 adalah 1 didarab, adalah 2 kuasa 1 adalah 2. Didarab 1 memberikan 2 tambah dengan 2 kuasa sifar di sini adalah 1. 1 darab 1 is 1. 2 plus 1 is 3. So again, 1 plus 1 plus 1 is 3. But in asas 2 is written as 1, 1 base 2. So jawapan akhir di sini adalah 1, 1, 0 base 2. And this can go on. Kalau tengok di bahagian E tu, lebih digit digunakan. Let's have a look here. We have 1, 0, 1 added with 1, 1, 0, 1. 1 plus 1 is 2, but 2 is written as 1, 0. So put a 0, carry up 1. 1 plus 0, that is easy. Kita cuma dapat 1. Again, 1 plus 1, 2. Tapi kita tak tulis 2. Kita tulis 1, 0. Plus 0, carry up 1. And then over here, what do we have? The last term here we have 1 plus 1 is 2. So 2 we can write as 1, 0. Jawapan akhir adalah 1, 0, 0, 1, 0 to base 2. Kalau kita ada operasi tambah, mesti ada the opposite. Ada operasi tolak di sini. And if we perhatikan operasi tolak di sini, in bahagian A, 1 minus 1 is 0. So that is fine. Bahagian B, 1 minus 0 is still 1. But look at bahagian C. 1, 0 minus 1, bagaimana kita perolehi jawapan 1 itu? One, 0 kalau ditolak dengan 1, sifar tak boleh ditolak dengan 1. So, what is 1, 0 actually over here? Once you get fast in asas nombor, 1, 0 is actually number 2. Kita dah tengok beberapa kali tadi. So 1, 0 actually means this is 2. 2 minus 1 giving us 1. Or even if you borrow, you potong, you can carry up here 1. Maximum you can carry up is 1 because binary is either 0 or 1. You cut this guy, you carry up 1. 1, 0 is actually 2. 2 minus 1 still give you 1. The same way untuk bahagian D di sini, we have 1, 1, 0 minus with 1, 1 over here. Lihat pelajar-pelajar, follow carefully. Sifar tidak boleh ditolak dengan 1. Kena pinjam. This become 0, this become 1, 0. 1, 0 again, please remember 1, 0 is 2. 2 minus 1 we get 1. Sifar tidak boleh ditolak dengan 1, pinjam. This is 0, I only can borrow 1. So this is not dibaca sebagai 10. Again, this is 1, 0. 1, 0 is actually 2. 2 minus 1 give us again 1. So the answer is 1, 1 to the base of 2. And you can see in bahagian E, 1, 1, 0, 1, 0 ditolak dengan 1, 0, 1. Sifar tidak boleh ditolak dengan 1, pinjam. So 0, you carry up 1, you have 1, 0 minus 1 giving you 1. And then the second column will be 0. Yang third column again, sifar tidak boleh ditolak dengan 1. Pinjam daripada yang bersebelahan, the next house, rumah bersebelahan. So sifar, pinjam 1 menjadikan 1, 0. 1, 0 is 2. 2 minus 1 is 1. And then finally you're left with 1, 0. So jawapan akhir adalah 1, 0, 1, 0, 1 base 2. And finally pelajar-pelajar, we are reaching the third topic that we need to reach today, which is penakulan logik. Now penakulan logik ni is nothing much to do with numbers. It's about statements, adalah dengan menggunakan ayat. Dan jawapan juga adalah adakah ayat ni benar ataupun palsu, ataupun dengan menghuraikan adakah semua atau beberapa. You're going to fill it in with sentences.
Now let's look at the jaringan kata. How do we fill it up, or what do we need to see the keywords as? First thing is akas. Akas in English means converse, and then we have deductive, which is the same in English. Huja. Huja means an argument. Implication is implication. Implikasi is implication, and then we've got inductive. Contrapositive, which is almost the same pronunciation in English. Penafian, that means when you negate something, negation. Pengquantity is also known as a quantifier. Pernyataan, obviously we know it as a statement. Pernyataan majmuk, compound statements. And finally we have got songsangan, that means when we inverse a meaning or a sentence. So let's look at a few examples now. What is penakulan logic all about? Let's look at the part we call statement. All multipliers of 9 are divisible by 3. In Malay we say that semua gandaan bagi 9 boleh dibahagi tepat dengan 3. Betul ke tak? Yes, so this is a statement. Ini adalah pernyataan. And then let's say we can have solve. This is a quadratic. 3x kuasa 2 ditolak 2x bersama dengan x tambah 1. Adakah ini satu pernyataan atau bukan pernyataan? Of course this is bukan pernyataan, because this is an equation. So the answer is easy. Number 1 was a statement. This is not a statement. Let's say we have got an inequality over here. When we look at this, 9 plus 7 is less than 15. Are we making a statement here? Yes. So jawapan bagi ini adalah, ia adalah pernyataan. Lengkapkan pernyataan berikut dengan pengkuantiti semua atau sebilangan untuk membentuk, now this is careful, untuk membentuk suatu persamaan atau pernyataan benar. Now we are given a dash there. Multiples of 5 are odd numbers. Gandaan bagi 5 ialah nombor ganjil. Apakah kita nak isikan? Kita kena isikan dengan semua atau sebilangan. Adakah semua gandaan bagi 5 nombor ganjil? Is that true? No. Gandaan bagi 5 can be 10, can be 20. 10 dan 20 adalah nombor genap. So, jawapannya adalah sebilangan. Sebilangan bagi 5 adalah, gandaan nombor 5 adalah nombor ganjil. Kita kena isikan jawapan untuk menjadikan pernyataan ini benar. And sometimes they'll ask us to fill up a word to make the statement or pernyataan palsu. So in this next example we have, lengkapkan pernyataan berikut dengan pengkuantiti semua atau sebilangan untuk membentuk satu pernyataan palsu. So here you want to fill up a word in the blank over there to make it false, supaya pernyataan ini adalah palsu. Pentagons have 5 sides. Pentagon mempunyai 5 sisi. Now that is correct. Semua pentagon mempunyai 5 sisi. It's a fact. So, untuk menjadikan pernyataan ini palsu, to make this false, we say sebilangan pentagon mempunyai 5 sisi. Baru pernyataan ini menjadi palsu. Next, nyatakan sama ada pernyataan berikut adalah benar atau palsu. So, here they are giving us a sentence and we just say whether it's true or false. 21 is an odd number and 24 is divisible by 7. 21 adalah nombor ganjil dan 24 boleh dibahagi tepat dengan 7. Now you got to be careful there. If it was digantikan dengan atau, then it can be true. But this is done. 21 ialah nombor ganjil dan 24 boleh dibahagi tepat dengan 7. Sebenarnya 24 tidak boleh dibahagi tepat dengan 7, maka jawapannya adalah palsu. Ini adalah false statement ataupun pernyataan palsu. Moving on to next example here. If x and y are odd numbers, then xy is an odd number. Jika x dan y ialah nombor ganjil, maka xy ataupun xy di sini bermaksud x darab y ialah nombor ganjil. So the answer to this, jika xy akas, jika xy ialah nombor ganjil, maka x dan y ialah nombor ganjil, akas adalah benar. So in this case, the converse is true for this statement. Now with that, guys and girls,
we have come to the end for the lesson today, where we have touched a little bit on quadratic. Actually, we touched a lot on quadratics, persamaan quadratics, nombor-nombor asas, macam mana nak tukar daripada satu asas ke satu asas lain. And at last, we had penakulan logic. As you can see, penakulan logic, there's not much formulas over here. What we are interested is in the statement being true or false, or what words to fill into the statements over here. Of course, with the short duration of time, we could not go deeper into the topic, but I would like to remind you guys and girls, please go to our website, iTTV. There are lots of videos and pre-recorded videos mengikut format KSSM yang terbaru, yang pelajar-pelajar boleh replay seberapa banyak kali before coming and joining our live lessons that will be having more often to assist you to score in your SPM. So thank you very much, guys and girls. I hope you have taken back something today and you will be able to understand the topics that have been taught to you today dengan lebih mendalam. And thank you again for watching iTTV. Until we meet again, thank you and goodbye.